Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. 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 Bismillahirrahmanirrahim. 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 Amin. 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 Yang berbahagia pengurusi persidangan Yang berbahagia Dato' Dr. Ashraf Wa Ashraf Wajdi Desuki Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia Yang berbahagia Sedara Syaril Sufian Hamdan Naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia Menangkap Ketua Penerangan UMNO Malaysia Rakan-rakan Majlis Tertinggi Yang berhormat Dato' Seri Muhammad Syakar Samsudin Bukan orang lain Dulu setiap kerja pemuda Zaman Tan Sri Rahim Tambicik saja sebut nak beritahu dia dah tua. Esko Kerajaan Negeri Pahang. Yang bahagia Datuk Seri Panglima Abdul Rahman Dahlan. Setiusa pemuda zaman Datuk Seri Syamudin dulu. Pun nak sebut daripada kilang pemuda, jangan suruh dia berhenti. Sebab zaman dia dulu semua berjuang untuk pemuda jadi calon. Syakar jadi calon waktu dia pemuda. Rahman Dahlan pun jadi calon waktu dia pemuda. Bukti di mana pucuk pimpinan sentiasa dengar permintaan orang muda untuk jadi calon. Ni. Pemuda kalau berjuang so dia berhenti pun tak patut juga. Dia ni daripada kilang pemuda ni. Cuma Rahman minta saya sampaikan. Dia kata kalau saya tak sebut ni dia akan pergi ke rostrum. Bila Aziz sebut tadi memujuk dia supaya jangan lompat. Oh, ayat tu bahaya tu. Nanya kawan saya ni. Sebenarnya memang betul ketua amno bahagian dia, dia timbalan. Jumpa dia ajak lompat. Sebelum Aziz jumpa dia dah cakap dia tak nak. Tapi usaha pemuda nak pujuk tu betul. Cuma dia memang tak lompat dari awal. Saya dengar tadi pun saya turut tanya dia, Man kau memang nak lompat ke? Dia kata mati aku bah. Dia bukan pujuk dia tanya nak lompat tidak dan Rahman cakap tak lompat. Betul Zik? sebab dia kental bersama dengan AMNO dan perjuangan kita. Barisan Esko Pemuda, ketua-ketua Puan Negeri, ketua-ketua bahagian, naib-naib ketua bahagian, para perwakilan, para pemerhati. Saya mengucap syukur kepada Allah SWT kerana kita dapat ke penghujung hampir perhimpunan tahun ini bukan secara hybrid tapi secara penuh. Dan nama saya Razali Ibrahim mewakili Majlis Tertinggi. Dua ni lebih tinggi jawatan dari saya dalam Majlis Tertinggi. Tapi dia kata dalam kali ini saya yang lebih sesuai. Bukan saya yang lebih bagus atau lebih baik tapi lebih sesuai. Sebab dia kata saya boleh mengucapkan terima kasih kepada seluruh jentera daripada seluruh negara yang bertugas di PRN Johor mengucap terima kasih kepada semua yang berdoa untuk kemenangan AMNO Barisan Nasional dan yang berkuku hitam jari telunjuk terima kasih kerana telah mengundi Barisan Nasional sehingga kita menang tak timbul soal orang Johor tak datang ke perwakilan malahan hari ini kalau saya suruh tunjuk jari hitam ramai yang akan tunjuk jari hitam kita semua ada dalam ini, betul orang Johor jadi yang kat luar tu kata Johor macam tak datang tu tak betul. Kita bukan menang 19. Kita bukan menang 23. Kita bukan menang 38. Kita menang 40 kursi. Menang tetap menang. Kata nak tak boikot tak timbul. Kita akan raikan kemenangan ini. Kita ada tanggungjawab besar kepada rakyat dan orang Johor yang ada dalam ini, dalam pemuda, putri, wanita. Besok semua akan datang dengan meraihkan kesyukuran kemenangan pilihan raya Johor. Jadi kepada semua kita ucapkan tahniah, terima kasih dan tahniah juga kepada Yang Amat Berhormat Datuk On Hafiz sebagai Menteri Besar Johor yang baru. Tanda orang muda sentiasa kita hargai. We move on, kita akan terus menjaga masa depan negeri kita, negara kita ke tahap yang kita harapkan. Jadi tuan-tuan, saya harap perkara itu selesai. Saya Datuk Rahman dengan uh, Datuk Syakas seronok datang ke persidangan. Kalau tuan-tuan tak perasan, tiga tahun dulu lepas kalah, kami tiga orang lah yang datang ke persidangan ni. Dan hari ini saya nak beritahu tuan-tuan juga yang datang waktu itu. Cuma yang dapat kami rasai dua perkara satu kematangan yang ditunjukkan daripada 2018 sehingga ke hari ini cukup ketara. Cukup hemat, dulu tunduk ya, ni dah boleh dah. Dan dah ada pula wakil rakyat. Dulu kan kalah, hari ini disebut wakil rakyat yang berderet. Sudah tentu berbeza. Kalau saya nak sokong pun jangan buat pemilihan sebab itu. Ini tiga tahun kita latih ni. Berapa pilihan raya Dewan Undangan Negeri? Dekat tujuh Dewan Undangan Negeri kita latih tuan-tuan. Ada lima pilihan raya kecil parlimen. Kita latih tuan-tuan. Ada empat pilihan raya negeri. Yang kalau kita pilih baru tak sempat nak latih yang itu. Dalam tiga tahun ada tujuh Dewan Undangan Negeri. Selangor saja ada empat. Pahang ada satu. Perak ada satu. Sabah ada satu. Pilihan raya di peringkat parlimen ada empat. Di Cameron Highland, di Kimanis, Tanjung Piai dan Paul Dixon yang dikeluarkan ahli parlimen tanpa sebab. Eh, tu Eh, dipilih tempat pun yang lebih kurang. Ada empat. Kita dah dilatih untuk berhadapan kalaupun saya setuju dengan beberapa usul kami bincang tadi sebab kita ada petugas yang telah dilatih bukan pilihan raya olok-olok tetapi pengalaman itu hanya boleh diperolehi dalam pilihan raya kecil yang benar-benar berlaku. Dah latih. Ini kita akan bawa, bukan makna kita setuju dengan tuan-tuan. Ini bukan pandangan kita, ini pandangan yang kita akan bawa. Pemuda ada satu usul yang dibawa tadi kalau saya boleh perjelaskan, satu usul untuk meminda perlembagaan parti. Betul tak Datuk Ketua? Ha, itu saya akan bawa. Bukan makna setuju tak setuju. Tuan-tuan dah angkat tangan setuju, saya bawa lah. Ada tiga agenda reformasi kepada reformasi politik ini. Satu, AG tak ada hak pendawaan. Satu, akta lompat parti. Satu, akta dana politik. Pun saya bawa. Kami setuju tak setuju? Tak penting. Yang penting pemuda cadang kita bawa. Wakil daripada Kelantan suruh buat kabinet reshuffle. Tugas saya dan rakan-rakan kita bawa lah malam ni. Begitu kat Perdana Menteri. Sabah mencadangkan untuk kita apa tadi Sabah? Pilihan raya eh? Ha, sama lah pilihan raya. Takut waktu kita buat pemilihan, tiba-tiba dibubarkan parlimen pun kita tercarap juga nanti. Kita kan bawa. Cuma saya nak beritahu tuan-tuan, ni pandangan saya. Ha, tadi tu bukan pandangan saya yang suka-suka jerit bubar, bubar, bubar tu boleh tolong kurangkan sikit tak? Tak seronok. Tambah pula dibubarkan tu disebut depan Perdana Menteri. Tak elok. Ya? Yang ada dalam hati tu simpanlah sikit. Yang kita sorak tu Perdana Menteri kita. Dia pun tahu macam mana nak bubar. Sebab itu yang yang Sabah cakap tadi tu top 5 campur PM. Ha, dah kita serahkan itu sudahlah. lah. Tak payahlah kita sorak bubar-bubar. Nombor dua yang sorak-sorak sokong PM pun tak payahlah. Siapa sini yang tak sokong Datuk Seri Ismail Sabri? Dalam rumah kita jerit sokong-sokong, separuh tak sokong. Orang kata yang sokong separuh, yang tak sokong separuh pun tak bagus juga. Kita kan semua sokong Perdana Menteri UMNO ni. Jadi janganlah sorak-sorak sokong, sorak-sorak bubar ni. Tak bagus. Sebab apa? kita tak boleh menang semua dan kita tak boleh kalah semua. Kita ada dalam ini untuk perjuangan yang dinyatakan yang semua tahu. Kita tenang-tenang. Saya tak rasa pemimpin yang ada di atas ni bodoh bangang belaka. Eh? Dia ada pertimbangan. Yang penting kita sebagai pengikut tinggi mana jawatan. Wa'imah ketua pemuda. Dia juga kena akur kepada presiden. Sebab dia pengikut kepada presiden. Dalam struktur kita, Pengikut ada tugas. Dalam ni ikut cakap dia lah. Jangan ada pula pergi lawan dengan Ashraf. Dia ketua tuan-tuan. Tapi bila Ashraf keluar daripada Dewan ini, masuk mesyuarat MT Malang Karang, dia pun ada ketua. Saya pernah jadi naib ketua pemuda. Waktu itu wakil MT Yang Amat Berhormat Datuk Musaman. Eh? Ketua Menteri Sabah. Dia berucap dulu dari saya, jawatan tinggi. Tapi dalam perhimpunan pemuda Dia kena berucap lepas saya Saya timbalan menteri Tetapi Khairi Jamaluddin waktu itu tak ada jawatan Saya kena hormat dia Dalam UMNO tinggi mana pun kedudukan Dia tetap dididik untuk jangan mendongak terlalu tinggi <Seluk> Jangan risau Perdana Menteri duduk sebelah bawah dengan Presiden Ini perhimpunan UMNO Bukan kita tak hormat dia tetapi ini struktur kita kalau nak ikut hormat saya sedih tengok on hafiz duduk bawah tau dia tak naik pentas pun tu ya amat bohmat menteri besar saya tu tetapi dah namanya perhimpunan ni perhimpunan amno dia punya kedudukan memang di situ dia duduk situlah bukan tanda kita tak hormat tetapi itu tanda struktur amno ini meletakkan kita supaya sentiasa beringat saya pun satu hari nanti duduk bawah juga. Jadi kepada kita, kita seronok dapat hadir tengok kematangan. Yang saya pula paling seronok, kita rasa muda tiga-tiga ni. Datuk Rahman bisik kat saya. Kita ni dah tua sebenarnya ni. Tapi kita rasa muda. Kenapa saya lebih suka? Sebab tak ada seorang marah saya rambut panjang. Masuk dewan lain nasib bising pasal rambut saya ni. Dekat sini semua steady. Tok, kenapa gunting rambut hari tu? Terasa dihargai you. Mana ada undang-undang negara dalam negara kita rambut panjang ni salah. Saya bukan menteri. Tak ada kan? Saya tengok yang semburit yang itu ini jadi menteri okey je Betul lah. Jadi jangan kisah sangat rambut saya sebab kita ada agenda lebih besar. Kepada YB YB yang menang tadi, tolong jangan buat biasa-biasa. Eh, kita setuju. Sebab kita pernah duduk situ, buat luar biasa sikit. Kalau tuan-tuan yang berhormat biasa-biasa, nanti dia kata itu hanya usia muda. Dah tahu yang tua-tua ni tak reti TikTok, buat lebih sikit macam Dr. Akmal tak reti-henti tumpang Facebook saya. Dia buat tu saya kagum. Sebab apa? Luar biasa. Kalau jadi wakil rakyat biasa-biasa, mana maknanya tak ada beza kalau dia muda atau tua. Nombor dua, Datuk Dr. Ashraf jangan bising sangat ramai tadi. Nanti nak minta lagi susah. Buatlah macam tak banyak Supaya pilihan raya nanti nak berjuang untuk letak pemuda ni senang sikit Tadi bila dibangkit diri tu macam dah ramai sangat Pun juga Ni nasihat Eh nasihat saya dua Satu cakap lah jangan ramai sangat Jangan bangga ramai ni Terima kasih Presiden kerana memberi peluang orang muda Eh kena cakap tak cukup lah Nombor dua kena buat yang luar biasa Supaya dia tidak dijadikan alasan untuk menidakkan peluang pemuda-pemuda yang lain untuk bertanding dalam pilihan raya yang akan datang. Nasihat saya kepada orang muda, di sini steady. Saya nak cakap ni macam nak lepaskan tanggungjawab kita kepada tuan-tuan ni. -tuan. Ramai memang ramai orang muda ada pilihan parti yang pelbagai. Dulu kalau 10 orang, 8 masuk AMNO, dia tak ada pilihan. Hari ni macam-macam parti ni. Cuba balik tengok cawangan tuan-tuan ni cukup banyak tak kat kawasan? Eh, ini, ini kita jangan tipu diri sendirilah lah. Balik, tolong hidupkan cawangan-cawangan yang ada. Kalau cawangan ada 60, pastikan pemuda ada 60. Kalau cawangan ada 100, pastikan pemuda ada 100. Kalau ahli kita tak cukup 16 orang untuk mesyuarat, pastikan hari ini bukan 16, mesti 32. Kalau itu boleh dibuat, ketua bahagian pun berundur. Dalam pemilihan akan datang Pemuda kalau bersiap tolong ambil alih cawangan Saya ketua cawangan Saya ketua bahagian Jangan rebut jadi wakil rakyat Tolong rebut daripada cawangan Ramaikan ahli masuk amno di cawangan Dan ambil alih Kepimpinan di cawangan Ambil Jangan minta atas Minta di bawah juga Jadi pengurusi PIBG, jadi pengurusi masjid Wakil Pulau Pinang, kalau jadi pengurusi masjid Tolong jangan wirid macam tadi Eh Rizal mereka Rizal mereka Rizal mereka. Jangan cari orang yang jadi pengusi masjid orang kita, yang jadi PIBG orang kita, yang jadi pertubuhan peladang orang kita. Kalau boleh nak jadi ketua kampung pun mesti kita. Orang muda supaya bila kita tonjolkan tak timbullah isu orang tak kenal. Nak bagi orang kenal dah tua. Saya dah kira tua tuan-tuan. Ni, ni cakap betul dia. Tetapi kalau kita nak tunjukkan yang muda, tak kenal. Dia akan jadi masalah bergaduh dekat atas ni Dato' Syakar, Dato' Rahman Jadi tuan-tuan balik ni tolong jadi pengurusi masjid Pengurusi PIBG Nak suruh Dato' Syakar jadi pengurusi PIBG susah Sebab dia anak semua dah besar-besar Dah main dengan cucu Dato' Rahman saya rasa boleh lagi Eh, tak lama lagi Dato' Rahman boleh ambil jawatan pengurusi PIBG sebab ada anak nak masuk sekolah. Kami anak dah habis sekolah. Tapi tuan-tuan ada anak masih di sekolah, tolong ambil walaupun pengurusi PIBG supaya tuan-tuan dapat menjadi ketua kepada masyarakat di kumpulan yang paling kecil. Bab calon, Ashraf lawan sama mati. Minta. Saya selalu cerita, ada orang muak sini kan eh? Orang muak dah selalu dengar. Bab calon ni, dia saya tafsirkan sebagai tiga benda. Eh? Tapi minta lah. Tak dapat, jangan marah kan? Tapi ada tiga perkara. Satu, nak cerita pasal calon ni, dia unik. Unik ni arts of politics. Unik ni ada orang bagus, kursi tak ada. Ada ah, orang tak berapa bagus, kursi ada. Eh, dia unik. Tak ada orang yang boleh tahu segala serba-serbi. Formula di Melaka betul. Tiba kat Johor dah tak betul lah formula tu. Sebab unik memilih calon itu. Kedua bab calon ni dia magic. Ha, magic ni yang pandai silap mata ni. Eh, dia pandai tiba-tiba jadi. Ya. Yang buat magic dia tahu. Yang timur tu tak tahu. Dan yang ketiga ni mistik. Mistik ni pernah diumumkan nama dia pun tengah tidur lagi eh tiba-tiba dia jadi calon ada yang nak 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 terima watikah tiba-tiba ditukar sebagai calon ini tak ada orang boleh terjemahkan ini dipanggil mistik mistik ni misteri misteri ni kuasa Allah Subhanahu Wa Taala unique magic mistik itu yang akan berlaku dalam setiap kali kita menentukan calon yang paling penting Jangan buat perkara yang menyebabkan parti kita kalah. Parti kita lemah. Hari ini kalau Johor saya nak cari mana perwakilan pemuda daripada Sekijang. Kita dah balik. Sekijang. Kalau kita bangga dengan Johor menang, saya paling bangga dengan Sekijang. Kusi Amno bagi dekat MIC Kemalah Menang. Ini orang paling hebat. Bukan setakat calon dia nak tak dapat. Kursi UMNO Melayu ramai bagi kat MIC Menang Belum tentu banyak bahagian boleh buat Atau pentas boleh cakap banyak Boleh cakap kuat Saya ketua UMNO bahagian MUA Kalau Sungai Balang tu diantornya MIC Belum tentu menang Ni saya nak beritahu Saya sendiri cakap Saya bangga dengan orang Sekijang Dapat memenangkan kemelah Walaupun kursi tradisi UMNO Itu ujian tentuan Cakap setia ni Time senang susah sikit Time susah tu baru setia Seterusnya PH Jangan tuan-tuan risau Jangan kita kuat kerana kelemahan dia Ataupun jangan kerana pilih kita kerana kelemahan dia Tak lama Tak lama sekali dia consolidate Kita jalan Orang mesti undi kita kerana kekuatan kita Jangan tunggu dia lemah untuk undi kita Ini nasihat yang saya beri Dapatkan ilmu kalau tak kerana masa, kita tak tahu apa yang disebut oleh Datuk Tuan Ashraf tadi. Dia jual IHH antara healthcare terbesar di dunia. Konon dia kata rugi. Sekali Tuhan turun COVID, hari ini anything about health, harga tinggi. Betapa rugi kita. Tabung haji nasib baik, dia tak dapat jual. Dulu dia jual, dia kata pelaburan tabung haji ini merugikan. Hari ini harga satu tan, RM1,300. Kalau tak kerana masa kita tak boleh tunjuk bahawa dia memang ainaya kita. Kita tak marah dia kutuk kita. Kita marah dia pergi rayau satu dunia menyebabkan pelabur lari. Kita boleh maafkan salah dia dekat kita. Kita tak boleh maafkan salah dia kepada memburukkan negara ini sehingga orang tak nak datang dan hormati kita lagi. Pergi cerita kat semua orang yang benda tak betul ni pasal apa? Akhirnya negara kita rugi. Yang ini kita tak boleh maaf sebab apa? Dia merugikan negara dan rakyat di negara ini. Sebab itu tuan-tuan dia orang ni memang jahat. Niat daripada awal memang jahat. Pilih nama parti pun jahat tu. Warna dia pilih warna kita tu satu bab. Nama parti pun dia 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 pilih yang jahat ni. Satu amanah kita nak cerita pasal amanah pun dah tak reti nak sebut. Lepas tu dia pilih pejuang. Kita daripada dulu cerita pasal perjuangan ni. Lepas tu pilih bersatu Saya pun dah tak reti dah Nak suruh bersama ke bersatu Yang terbaru muda Ayat dia semua ayat untuk kita promosi Dia pasti memang tak ada kekuatan Dia terpaksa cari ayat yang macam ini Supaya orang sebut selalu Kita amno Bukan satu perkataan dalam kamus Kita bina amno dengan kekuatan kita Dan kita nak pulihkan balik Supaya orang pilih kita bukan kerana nama Tetapi kerana perjuangan dan tempat kita lahir Siapa sini nak masuk PH, siapa sini nak masuk PN. Sila. Saya takkan masuk PN ni. Satu je sebab bodoh saya tak nak masuk ni. Lagi 50 tahun kita nak sambut ulang tahun perikatan nasional. Saya nak cerita dekat anak-anak cucu cicit saya pun tak reti sebab semua terbentuk atas lompatan-lompatan dua atau tiga kali. Yang meninggalkan parti kita ada kat situ, yang meninggalkan PKR ada situ. Parti itu tertubuh dengan lompat, pengkhianatan. Hari ini okeylah ada kuasa, lagi 50 tahun kalau tuan-tuan ada dalam parti itu. Kalau dia wujudlah, ulang tahun dia berbunyi, kejatuhan sebuah kerajaan pintu belakang ditubuh dengan pengkhianatan dan lompat. Nah, ini ramai dengar cakap saya, ini. parti dia lah. Tetapi UMNO Barisan Nasional sejarah kita besar, sejarah kita panjang dan kita patut bangga dengan sejarah itu. Jangan kerana satu kali kalah kita sampai pupus. Kita akan bangkit seperti yang punda laungkan dan kita akan kembali ke pesada untuk menjaga rakyat dan negara ini. Akhir sekali. Tuan-tuan, kita duduk tiga orang tadi nak serahkan masa depan satu hari tuan-tuan akan jadi ketua bahagian, jadi presiden dan sebagainya. Tolong tuan-tuan sampaikan kepada anak muda nak jaga negara bukan macam Syed Saddiq ahli parlimen saya tu eh cerita dia senang je macam nak jaga negara. Tuan-tuan saya nak beritahu, negara ini perbelanjaan pembangunan dia ada rangka-rangka tertentu. Tahun 70 kita buat dasar ekonomi baru yang berakhir pada tahun 1990. Sebelum tahun 1990 kita buat dasar pembangunan nasional tahun 91 diumumkan wawasan 2020. Sebelum sampai wawasan 2020, tuan-tuan jangan lupa kita pun nak umum TN50. Ini kita punya kerangka barisan nasional. Dan dalam dasar-dasar ini kita ada RRJP, rangka rancangan jangka panjang. RRJP3 berakhir 2020. Dan kebetulan tahun 2020 berakhirnya rancangan Malaysia ke-11 Tan Sri Noh ada sini. Kerajaan PH bentang bajet tak ada rancangan Malaysia. Jangan kata RRJP, dia bentang bajet tahunan. Nasib baik Datuk Seri Ismail Sabri September 2021. Bila ambil alih perkara pertama dia buat rancangan Malaysia ke-12. Belum ada rancangan panjang tetapi sekurang-kurangnya kita ada perancangan yang terhenti pada tahun 2018 yang lalu. Tuan-tuan, cerita ni tak boleh cerita orang cawangan berat. Saya cerita dengan tuan-tuan balik kena baca sebab tuan-tuan nak jadi menteri, nak jadi menteri besar. Negara ini bukan buat bajet tahunan macam itu aje. Asyik tolong orang, asyik tolong orang. Ini yang disebut oleh timbalan presiden semalam. Tak boleh bagi orang tanpa ada asas ni kita ada daripada negara pertanian kepada negara perindustrian penswastaan dan kita nak jadi negara maju 2020 berlalu begitu je sebab apa sebab BN kalah tahun 2018 sebab itu kembali bangkit sangat sangat dekat dengan hati kami tolong tengok balik benar negara bukan hanya atas kertas dan bercakap tetapi ada rangka kerja yang cukup sulit dan cukup membawa kita ke hadapan malangnya kita telah dihentikan dan tidak ada sebab untuk kita tidak boleh mengembalikan kalau bukan pun namanya TN50 hari ini kita ada keluarga Malaysia. Jadi tuan-tuan perkara yang kita nak sampaikan tu kita dah sampai. Kalau kita gaduh-gaduh pun tak ke mana. Last saya nak sebut kita jaja di Melaka kestabilan demi kemakmuran. Sarawak pun pakai kestabilan. Johor pun pakai kestabilan masa depan kestabilan sangat penting tuan-tuan. Rakyat pengundi setuju dengan perkara tersebut dan undi kita. Tolong eh, kita mulakan kestabilan yang kita jaja dan penting itu dalam parti kita. Kalau kita dalam UMNO pun tak boleh wujudkan kestabilan, macam mana orang nak percaya dengan cerita kita dalam pilihan raya akan datang? Kalau ada orang jumpa tuan-tuan di kalangan ahli parti kita membawa cerita yang membawa ketidakstabilan, saya nak tuan-tuan janji diri sendiri boleh pergi tempat lain tak? Tuan-tuan yang kat ikrar tadi. Tak boleh amno tidak stabil kerana kita beritahu rakyat kestabilan ini mustahak untuk bawa kita ke depan sebelum bawa rakyat. Tolong jaga parti kita. Tunjukkanlah amno ini sebuah parti yang sangat stabil dengan kestabilan kita dapat buat pelbagai bentuk kemakmuran dan kejayaan. Jadi kepada tuan-tuan itu nasihat. Nanti keluar ni kan banyak tau. Dia ada hantu raya, dia ada orang datang kan. Tolong cakap dia, you know, main jauh-jauh. Jadi kepada semua saya ucap terima kasih. Kami tiga orang berpuas hati dengan persidangan dan perjalanan yang dibuat 20 minit sebelum lonceng bunyi saya nak ucapkan terima kasih minta maaf kalau kami di depan ini tidak nampak air muka menyokong atau tidak kita akan laporkan Segala bentuk perjalanan yang baik yang telah tuan-tuan buat dan kita akan bawa satu usul, tiga agenda dan dua cadangan. Yang lain-lain ni semua the flower and the colours of the debate kita akan bawa malam ni. Tahniah. Masa depan kalau ada orang luar tengoklah eh, masa depan negara ini buat kami bertiga masih ada jaminan kerana pemuda yang ada depan ni. Adalah pemuda-pemuda yang waras dan terlatih dan Sino nanti sokong eh terlatih sebab 3 tahun kita labur latih di orang ni untuk menghadapi pilihan raya tiba-tiba nak tukar yang itu pun saya rasa cuak juga eh jadi kepada semua saya doakan semoga tuan-tuan diberikan kesihatan yang baik diberikan kewarasan akal fikiran yang sempurna dan sentiasa berada dalam rahmat dan perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan marilah sama-sama kita buat kerja kita dengan jujur dengan ikhlas dan beramanah insya-Allah berkat dan rahmat Allah dilimpahkan kepada tuan-tuan dan kita semua. Sekian, wabillahi taufik Walhidayah. hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Jaket.